الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah maghrib walaupun secara online saja. Kita akan teruskan juga di mana kita mempelajari untuk kuliah saya ini adalah kita menggunakan kitab perisai bagi sekalian mukallaf atau simpulan iman atas madhab salaf yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili rahimahullahu ta'ala. Ya, kitab ini adalah kitab Jawi yang menjelaskan ataupun merupakan syarah bagi matan Al-Aqidah At-Tahawiyah yang dikarang oleh Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi rahimahullahu ta'ala. Yang mana Imam At-Tahawi ini lahir pada tahun 239 Hijrah, wafat pada tahun 321 Hijrah. Jadi kitab ni antara kitab akidah yang sangat lama lah. Okay. Lama dan bermanfaat insya-Allah untuk kita pelajari. Dan kali ini kita akan masuk matan yang baru. Sebenarnya kita telah pun bacakan sebenarnya pada minggu yang lalu. Okay. Kita telah bacakan pada minggu yang lalu berkenaan matan ini. Saya ulang sekali lagi. Kata Al-Syekh Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi, wa ta'ala 'anil hududi wal ghayat wal arkani wal a'dha'i wal adawat. La tahwihi al-jihatus sittu kasairil mubda'at. Okay. Ta'ala ni biasanya kita sebut Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sebut Allah Subhanahu wa taala maksudnya Allah yang maha suci daripada maha tinggi. Maksudnya tinggi itu maksudnya tingginya Allah daripada memiliki sifat kekurangan. Maha suci Allah. Okay. Maha tinggi Allah. Allah itu tidak rendah dari segi kedudukannya, dari segi sifat-sifatnya. Okay. Jadi Allah wa ta'ala dan Allah maha tinggi, dan maha tinggi ia, maksudnya Allah maha tinggi daripada segala sempadan. Anil hudud. Hudud, biasa kita sebut hudud. Hudud ni artinya sempadan atau had, batasan. Okay. Wal ghayat. Ghayat dan segala kesudahan. Maksudnya ghayat ni kalau bahasa Arab ghayatun artinya tujuan ataupun matlamat akhir lah. Okay. Tapi yang dimaksudkan di sini adalah sempadan. Ataupun kita kata batasan. Lebih kuranglah hudud wal ghayat dia lebih kurang maksud. Cuma yang dimaksudkan Allah itu maha suci daripada memiliki maksudnya adanya penghujung. Allah itu sebagaimana telah kita sebutkan yang lalu di mana Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi mengatakan Allah itu qadimun bila ibtida. Allah itu maha kekal. Qadimun artinya Allah itu kekal tanpa permulaan. Bila ibtida, tidak ada permulaan. Kemudian azaliyun, Allah itu azali. Bila intiha, tanpa adanya pengakhiran. Allah itu tidak ada permulaan, tidak ada pengakhiran. Itulah yang disebutkan di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Okay? Maksudnya Allah itulah yang terawal, tidak ada yang lebih awal dari Allah, dan Allah juga yang terakhir,
tidak ada yang lebih akhir dari Allah. Maksudnya Allah itu yang dimaksudkan itu bila disyarahkan oleh para ulama biasanya menyebutkan hadis tentang hari kiamat di mana Allah akan mematikan seluruh makhluk sehingga ketika itu tidak ada lagi makhluk yang tinggal, hanya Allah sahaja. Ketika itu Allah pun berfirman, di manakah raja-raja di segala raja yang ada dahulu? Tidak ada yang menjawab kerana hanya Allah sahaja lagi yang tinggal. Menunjukkan bahwa kita ni semua pasti akan ada pengakhiran, ada kesudahannya, akan berakhir atau akan mati, akan musnah, akan binasa. Namun di atas kehendak Allah, Allah menghidupkan kita semula pada hari kiamat nanti. Wal arkan, dan segala rukun. Okay, dan segala rukun. Rukun ni maksudnya apa? Segala anggota lah. Wal arkan wal a'dha'i, dan segala anggota. Jadi arkan dan a'dha lebih kurang sajalah. Okey. Lebih kurang saja makna dia. Wal adawat, dia di pengulangan saja maknanya. Maknanya semua lebih kurang. Maksudnya Allah itu maha suci dari memiliki anggota tubuh badan maksudnya. Allah itu tidak memiliki seperti mana manusia yang memiliki bertubuh badan. Al-a'dha, ada anggota. Okay? Ada anggota badan. Atau segala perkakas. Wal adawat. Adawat ni perkakas. Alat-alat. Adawat ni dalam bahasa Melayu peralatan lah. Okay? Alat-alatan. Ya. Kemudian la tahwihi al-jihatus sittu, tiada menghimpun akan dia segala pihak yang 6 kasairil mubda'at, seperti segala yang dibaharukan. Seperti segala yang dibaharukan. Tiada menghimpun akan dia segala pihak yang 6, maksudnya Allah Subhanahu wa taala itu tidak diliputi oleh 6 arah. Sebagaimana yang ada pada segala yang baharu, maksudnya yang ada pada makhluk. Kita makhluk memiliki, maksudnya kita berada pada 6 arah. Kan? Manusia ni ada di bawah, ada di atas, ada di depan, ada di belakang. Namun Allah Subhanahu wa taala tidak berada pada arah yang ada pada makhluknya, pada manusia. Okey. Kita lihat syarah dia. Apa maksud dia? Kata Syekh Al-Mandili, menghendaki akan pengarang rahimahullahu ta'ala, dengan ini perkataan akan menolak atas puak yang menyerupakan Tuhan dengan hambanya seperti Daud Al-Jawaribi. Okay? Jadi kita kena jelas. Maksud yang dimaksudkan oleh ucapan Imam Abu Ja'far At-Tahawi di sini adalah bagi menolak pandangan ataupun golongan yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala itu sama seperti makhluk, yaitu golongan musyabbihah atau golongan mujassimah, yang mana mereka ini dipelopori atau ketuanya adalah Daud Al-Jawaribi. Siapa namanya? Daud Al-Jawaribi. Dan yang seumpama dengannya. Ada lain-lain lagi lah. Okay? Cuma yang terkenalnya Daud Al-Jawaribi. Mereka ini mengatakan apa? Bahawasanya Allah itu adalah jisim. Allah itu ada jisim. Dan bahawasanya ia bertubuh. Ada tubuh. Dan ada anggota. Dan lain-lain daripada yang demikian itu. Okay? Golongan musyabbihah ni kata Allah itu, sebabkan mereka baca ayat Al-Quran, ada ayat-ayat yang seolah-olah ada lafaz-lafaz yang menyebutkan seolah-olah ada di antara sifat Allah itu memiliki anggota. Sehingga mereka pun mengatakan Allah benar-benar memiliki, maksudnya Allah memiliki anggota sama seperti makhluk. Okay? Kenapa dia ingin katakan begitu? Mereka ingin katakan Allah itu sama seperti makhluk kerana mereka ingin mengatakan kerana ayat Al-Quran telah menyebutkannya. Dan kita dengan kita menyebutkan ayat Quran tersebut atau kita memahami maknanya, sehingga itu kita pun faham maksudnya adalah Allah itu sama seperti makhluk. Wal-'iyadzu billah. Sebenarnya ucapan mereka ini adalah sangat-sangat bertentangan dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laisa kamitslihi syai'." Allah itu tidak sama dengan makhluk. Tiada satu pun yang serupa dengan Allah. Cuma perbezaan golongan musyabbihah dengan golongan salaf, ulama salaf, mereka menerima
sifat-sifat yang disebutkan di dalam ayat Al-Quran dengan membiarkan, maksudnya kaifiatnya bagaimana itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana ada ayat-ayat Al-Quran yang menyebutkan seperti yadullah, tangan Allah, ainullah, kan, mata Allah, apalagi yaqbidu ataupun yaqbidu biyamini, Allah menggenggam dengan tangan kanannya, kan, apalagi, dan banyak lagi ayat-ayat Al-Quran di situ. Para ulama salaf mengatakan itu benar-benar adalah merupakan sifat Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada sesiapa pun yang mengetahui bagaimana hakikatnya. Kerana itu kita serahkan ia kepada Allah tanpa kita memikirkannya, tanpa kita sibuk-sibuk mencari bagaimana hakikatnya. Kan? Sebab itu kita bila bertemu dengan ayat Al-Quran, di dalam Al-Quran kita akan ada bertemu dengan ayat-ayat sebegini, maka panduan kita mengikut para ulama as-salafus salih, mereka menyerahkan seluruh kaifiatnya, bagaimana sifat Allah tersebut, tidak perlu kita bincangkan, tidak perlu kita berfikir panjang, kita hanya, apa kata ulama salaf, amirruha kama ja'at, lalukanlah ia sebagaimana ia datang. Biarkan ayat itu begitu tanpa kita usik, jangan kita tukar, jangan kita ganti maknanya, biarkan maknanya sedemikian. Itulah kaidah ulama salaf, sehingga menenangkan hati kita. Sehingga menenangkan hati kita. Kemudian kata Syekh Al-Mandili lagi, Maha tinggi Allah Ta'ala daripada barang yang berkata oleh mereka itu sebagai maha tinggi yang sangat besar. Bermula perkataannya dan maha tinggi ia daripada segala sempadan, maksudnya batasan dan segala kesudahan. Itu perkataannya, anil hudud wal ghayat. Ta'ala anil hududi wal ghayat. Artinya, kata Syekh Al-Mandili, mustahil atas Allah Ta'ala bahawa ada baginya sakat dan sempadan yang bercerai ia dengan dia daripada yang lainnya. Mustahil daripada Allah mustahil atas Allah Ta'ala bahawa ada baginya sakat. Sakat ni apa? Maksudnya adanya apa? Ada tempat sakat, macam mana bahasa, mungkin ni bahasa Melayu lama lah, penyekat macam gitulah. Adanya sempadan, ada lebih kurang makna dengan sempadan juga, yang mana bercerai ia daripada dia daripada yang lainnya, dan terasing ia dengan dia daripada yang lainnya, kerana bahawasanya tiada menempati ia pada makhluknya, bahkan ia berdiri dengan sendirinya. Allah Subhanahu wa taala itu tidak berada pada tempat yang ada pada makhluk. Allah itu berpisah. Ucapan salaf, kalau kita buka kitab-kitab akidah salaf, kita akan jumpa ucapan para salafus salih, Allahu Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yaitu Ar-Rahman yang Maha Pemurah, beristiwa di atas arasnya. Kemudian disebut ba'inun min khalqihi. Allah itu terpisah dari makhluknya ataupun jauh dari makhluknya. Bukan maksud jauh dari sudut Allah itu jauh dari sudut ilmu dan juga dari sudut pengetahuan Allah, tidak. Tapi yang dimaksudkan jauh itu adalah zat Allah yang jauh dari makhluk, maksudnya berpisah dari makhluk, tidak menyatu. Kerana ini ingin membantah golongan Nasrani yang mengatakan Tuhan Bapa masuk ke dalam Tuhan Anak, iaitu Nabi Isa, atau mereka sebut sebagai Yesus. Kan mereka kata Tuhan itu masuk dalam tubuh anak. Sehingga jadilah Tuhan Anak. Maha suci Allah, maha tinggi Allah. Daripada ta'ala Allahu uluwan kabira. Ta'ala Allahu uluwan kabira. Maha suci Allah yang maha tinggi dan maha agung, maha besar daripada apa yang mereka katakan. Jadi Allah itu tidak bersatu dengan makhluk. Tetapi salah satu di antara sifat Allah juga adalah ma'iyatullah, kebersamaan Allah. Ini kita kena faham juga. Kita kena, jangan kita maksudnya kita keliru. Ada ayat yang menyebut bahwa Allah itu berpisah kerana Allah itu tinggi di atas arasnya, beristiwa di atas arasnya. Ayat itu diulang 7 kali. Tetapi ada juga ayat-ayat yang menyebutkan bahwa Allah bersama dengan makhluk. Seperti ayat Al-Quran yang menyebut wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bersama kamu di mana saja kamu berada.
ditafsirkan oleh para ulama. Maksud Allah bersama kamu di mana sahaja kamu berada, yaitu ilmu Allah bersama kita. Allah Maha mengetahui akan apa yang kita lakukan. Di mana juga kita berada, di situ Allah ada. Maksudnya bukan Allah tu ada bersama kita betul-betul di depan, tidak. Tapi Allah tahu segala apa yang kita lakukan. Dan Allah juga memiliki malaikat-malaikat yang berada di kanan kiri yang sentiasa mencatat apa yang kita lakukan. Kalaupun tidak dicatat, Allah pasti mengetahui kerana Allah yang menciptakan kita. Okay? Jadi jangan ingat bahwa Allah tidak tahu. Inilah kepentingannya, kelebihannya. Bila mana kita mempelajari akidah, kita tahu hakikatnya Allah itu sama, tahu segala apa jua yang kita lakukan, sehingga kita sepatutnya berasa takut untuk melakukan perbuatan dosa dan maksiat, perbuatan pelanggaran dan keingkaran. Maka sehingga itu kita pun berusaha untuk melakukan perkara-perkara yang sebaik-baiknya lah. Kita lakukan perkara yang diridai. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan tu adalah perkara yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ia berdiri dengan sendirinya. Allah itu sendirian. Sebelum Allah mencipta, Allah dalam keadaan bersendirian. Kemudian setelah Allah cipta, Allah pun sedia kala begitu juga. Bukan bermakna sebagaimana golongan Mu'tazilah yang lalu pernah kita pelajari pada matan-matan yang sebelum ini, di mana golongan Mu'tazilah ataupun golongan Ahlul Kalam yang lain, yang sesat, yang lain mengatakan Allah itu sebelum mencipta Allah tidak memiliki sifat mencipta. Tapi setelah Allah mencipta barulah Allah memiliki sifat mencipta ataupun memiliki nama yang Maha Mencipta. Itu adalah ucapan yang salah, yang tidak benar dari golongan yang menyimpang dari golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian kita sambung lagi kata Syekh Al-Mandili. Dan mustahil atasnya bahawa ada baginya kesudahan dan hujung. Kerana segala keduanya adalah sifat baharu. Allah itu tidak memiliki hujung. Tidak ada pengakhiran. Okay? Tidak ada kesudahan. Kerana segala keduanya adalah sifat baharu. Sifat baharu ini bahasa ilmu kalam lah. Di mana maksud baharu ni adalah yang dicipta. Qadim pula yang tidak dicipta, yang sedia kala, yang kekal ataupun yang sedia kala. Okey, itu qadim. Lawannya huduth atau hadith, maksudnya yang baru. Cuma bahasa-bahasa ni baru sahaja digunakan oleh ulama lah. Tetapi ucapan para salafus salih dahulu, ulama dahulu, mereka jarang menggunakan perkataan sebegini. Mereka menyebutkan bahawa Allah itu Maha Mencipta, Khaliq. Manakala selain Allah disebut sebagai makhluk. Al-alamin yang kita baca dalam Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alamin artinya apa? Segala sesuatu yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah alam. Alam adalah sesuatu segala yang dicipta oleh Allah. Okay? Maka semua kita ni makhluk adalah alam lah. Kan? Maka Allah yang menciptakan kita, Allah menciptakan alam. Kan? Yang tinggal hanya Allah yang kekal. Allah yang Maha Mencipta, Al-Khaliq. Allah tidak dicipta. Sehingga tu yang mencipta dan yang dicipta sudah tentu tidak sama, berbeza. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Dan lagi bahawasanya pula bahawasanya sakat dan kesudahan itu ada kalanya jauhar atau arat atau amrun i'tibari, amrun i'tibari. Okay? Atau amrun i'tibari. Dan sekalian itu sifat makhluk tiada diterima akal bahawa bersifat Allah Ta'ala dengan dia. Ini semua adalah merupakan kalau kita belajar seperti dalam kelas-kelas Ustaz Isnin kan, dalam sifat 20 biasa kita akan kedengaran lah ni lafaz-lafaz jauhar, arat, amrun i'tibari dan seterusnya. Tapi kalau kita belajar akidah para ulama salaf, sebenarnya ucapan-ucapan begini jarang ditemui
ataupun tidak pernah dilafazkan oleh para ulama salaf lah, kerana mereka sangat berhati-hati dalam menggunakan lafaz. Kerana ada kalanya satu lafaz itu dia memiliki banyak makna. Kadang-kala maknanya boleh jadi benar, boleh jadi salah, kan? Ada makna yang kadang-kadang jika dimaksudkan sesuatu yang benar maka boleh jadi ianya benar. Tapi bila maknanya ditujukan kepada sesuatu yang tidak benar maka sudah tentu ianya tidak benar. Okay? Contohnya apa? Perkataan yang disebut tadi dalam ucapan Imam Abu Ja'far At-Tahawi, al-jihad ataupun jihah dalam satu arah jihad. Jihad ni maksudnya ada banyak arah. Ya, sebagian ulama mengatakan kerana ucapan ini seringkali disebut oleh ulama mutaakhirin lah, atau ulama yang ke belakang. Adapun Imam Abu Ja'far At-Tahawi ini ulama mutaqaddimin. Tapi dia menggunakan kerana telah diperkenalkan oleh golongan Mu'tazilah, golongan Jahmiyah dan seterusnya. Okay, mereka lah yang awal-awal menggunakan perkataan-perkataan sebegini. Sehingga itu termasuk golongan seperti Daud Al-Jawaribi, golongan Mujassimah juga mereka menyebut perkataan tersebut. Dan mereka pula ni berbeza. Dia ada dua. Saya tidak tahulah kamu faham atau tidak. Mudah-mudahan dapat difahami. Memang agak berat juga membahaskan masalah ini. Kerana golongan golongan Islam, kan, ataupun golongan Islam terbagi menjadi 3 golongan. Ini secara umum, secara umum dalam menerima sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Okey, satu golongan yang berlebih-lebihan dalam menafikan sifat Allah, sehingga mereka menolak seluruh nama dan sifat Allah. Mereka ini dipanggil sebagai golongan Mu'attilah. Golongan apa? Golongan Mu'attilah. Sebutan-sebutan lafaz ni lah yang kadang-kadang bikin keliru orang. Kalau tidak biasa, kita kena salin lah, kena tulis. Tulis namanya Mu'attilah. Golongan Mu'attilah adalah golongan yang menafikan Allah daripada mempunyai nama dan sifat Allah. Siapa golongannya? Golongan Jahmiyah. Golongan Jahmiyah. Ada juga golongan Mu'attilah yang separuh. Dia tidak sepenuhnya, separuh saja. Seperti golongan Mu'tazilah. Kerana mereka hanya menetapkan nama, tapi mereka menetapkan sifat, tapi bukan. Mereka menetapkan nama tetapi menafikan sifat. Terbalik sudah. Okay? Golongan Mu'tazilah menetapkan, maksudnya mengatakan Allah ada nama, tapi Allah tiada sifat. Okay? Jadi golongan ini kedua-duanya diingkari oleh ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah adalah golongan yang pertengahan, mutawassit. Ada pula golongan yang kedua, golongan yang berlebih-lebihan dalam menetapkan sifat Allah. Kalau tadi menolak terus, Allah tiada sifat sama sekali atau tiada nama sama sekali. Yang kedua, golongan yang kata Allah ada nama, Allah ada sifat, tetapi berlebih-lebihan sehingga mengatakan nama dan sifat Allah itu sama seperti makhluk. Inilah yang dipelopori oleh golongan tadi. Ketuanya adalah Daud Al-Jawaribi atau yang seangkatan dengannya lah. Saya pun tidak ingat nama-nama dia, ada banyak lagi sebenarnya. Okay? Mereka ini mengatakan Allah punya sifat, tapi sifat Allah itu ya sama seperti makhluk. Sehingga mereka kata seolah-olah Allah itu berjalan di muka bumi. Okay? Wal'iyadu billah. Na'udzubillahi min dzalik. Kita tidak ta'ala Allahu 'uluwan kabira. Maha suci Allah dengan maha tinggi dan maha tinggi Allah daripada apa yang mereka katakan. Okay? Jadi Allah itu tidak berada di bumi, tapi Allah diulang dalam Al-Quran sebanyak 7 kali. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan yang maha pemurah istiwa di atas arasnya. Istiwa itu apa? Kata Imam Malik, al-istiwa'u ghairu majhul. Istiwa itu bukanlah sesuatu yang tidak diketahui. Maksudnya istiwa itu maklum, difahami dalam bahasa Arab artinya meninggi ataupun tinggi. Okay? Jadi Allah itu tinggi di atas arasnya. Ya. Wal kaifu ghairu ma'qul, ataupun majhul. Bagaimana Allah tu beristiwa, itulah yang tidak masuk akal kita. Tidak dapat difikirkan dengan akal kita, ataupun majhul, tidak diketahui bagaimana. Wal imanu bihi wajibun, kata Imam Malik,
Beriman dengannya adalah wajib. Maksudnya Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Tuhan yang Maha Pemurah beristiwa di atas arasy. Dalam terjemahan tafsir pimpinan Ar-Rahman disebut bersemayam di atas arasy. Yang itu wajib kita imani. Okay, kita boleh rujuk dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman disebut dalam nota kaki. Sifat ini adalah merupakan sifat yang wajib kita tetapkan pada Allah, dan kita tidak boleh samakan Allah dengan makhluk. Kita tidak boleh kita tidak boleh membayangkan bagaimana, tanpa kita bayangkan. Cukup kita menetapkan Allah itu beristiwa di atas arasy atau bersemayam di atas arasy-Nya, tanpa kita selongkar ingin tahu bagaimana caranya. Karena tiada siapa jua yang mengetahui. Allah jualah yang maha mengetahui tentang keadaan makhluknya. Kenapa kita perlu merungkai apa yang kita tidak boleh rungkai, kan? Kerana ia tentang sifat Allah. Kalau kita tanya bagaimana rupa Allah, sudah tentu tidak ada siapa yang dapat menjawabnya. Kerana tidak ada siapa yang pernah melihat Allah Subhanahu wa taala, maka demikianlah juga sifat-sifat Allah. Bagaimana Allah mendengar? Bagaimana Allah melihat? Kenapa kita bertanya? Jangan kita bertanya bagaimana. Dan itu merupakan, kata Imam Malik, was-su'alu anhu bid'ah. Bertanya-tanya bagaimana itu adalah merupakan perkara yang bid'ah. Maksudnya bid'ah ni perkara yang barulah. Tidak pernah dilakukan oleh para sahabat Nabi, tabi'in tidak pernah melakukannya, tabi'in tidak pernah melakukannya. Hanya dilakukan oleh golongan yang menyimpang dari ahli sunnah wal jamaah. Dan bermula perkataannya, kataan Imam At-Tahawi, segala rukun dan segala anggota dan segala perkakas. Dan segala perkakas. Artinya, kata Syekh Al-Mandili, tiada harus dikatakan ada bagi Allah Ta'ala rukun dan anggota dan perkakas. Bahkan Maha Suci Allah Ta'ala dari ketiga-tiganya. Kerana rukun itu juzuk bagi hakikat. Dan Allah Ta'ala mustahil ada baginya juzuk. Kerana ia Tuhan yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah itu adalah Esa. Maka Allah itu tidak memiliki anggota sebagaimana yang ada pada manusia. Tetapi apa yang disebut tentang sifat-sifat Allah, maka itulah sifat Allah tanpa kita persoalkan, tanpa kita membayangkan bagaimana. Wallahu a'lam. Gitu saja. Itu lebih lebih menenangkan jiwa kita. Kerana bahawasanya anggota itu ada padanya makna mencerai-ceraikan dan memutuskan. Maha suci Allah Ta'ala daripada yang demikian. Dan kerana bahawasanya perkakas itu ada padanya makna menarik manfaat dan menolak mudarat dengan dia. Dan bermula Allah Ta'ala yang memberi manfaat dan memberi mudarat. Dan ia jua yang maha kuasa dan maha kaya, yang tiada berhajat ia kepada segala perkakas. Innama amru idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Hanya saja pekerjaannya apabila menghendaki ia akan menjadikan sesuatu, bahwasanya berfirman ia baginya jadi olehmu, maka jadi ia. Surah Yasin ayat 82. Okey. Kemudian adapun kata Syekh Al-Mandili, adapun bermula al-yadu, al-yad dan al-wajhu dan juga an-nafsu dan yang seumpama dengannya yang disebutkan di dalam Al-Quran dan juga hadis yang sahih, maka tiada dikehendaki daripadanya anggota, bahkan semuanya sifat bagi Allah Ta'ala seperti yang patut dan padan dengan kebesarannya. Jadi setelah kita sebutkan tadi, maksudnya bila kita jumpa dalam Quran yang menyebutkan yadullah fawqa aydihim, kan? Apa lagi? Wajhullah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kan? Dan maha kekal Allah, wajah Allah, ada perkataan wajah. Kemudian al-yad, yad ni kalau diterjemahkan artinya tangan. Seperti yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Dan kita pun semua kata jodoh di tangan Allah contohnya. Banyaklah ucapan-ucapan begitu. Yang dimaksudkan, maksudnya apa? Sifat-sifat yang kita sebutkan itu betul merupakan sifat bagi Allah yang sabit di dalam Al-Quran dan hadis, tetapi ianya bukanlah merupakan
anggota sebagaimana yang ada pada makhluk yang kita bayangkan. Okay? Kita pun bayangkan, oh ada tangan, macam manusia. Tidak. Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Tidak sama. Jadi macam mana? Tak payah tanya kan. Senang cerita. Allah memiliki al-yad, tangan. Tapi tangan Allah laisa kamitslihi syai'. Tidak sama seperti makhluk. Dalam kitab Sunan At-Tirmidzi atau Jami' At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi mengatakan, sekiranya seseorang mengatakan Allah itu yadullah, kan, sam'ullah, pendengaran Allah, kemudian basarullah, Allah melihat, Allah mendengar, tapi dia tidak mengatakan mendengarnya Allah, melihatnya Allah seperti mendengar dan melihatnya makhluk, maka dia tidak melakukan tasybih. Okay? Dia tidak melakukan tasybih. Dia bukanlah orang yang musyabbiha, yang menyamakan Allah dengan makhluk. Orang yang menyamakan Allah dengan makhluk adalah apa? Kata Imam At-Tirmidzi dalam kitabnya Jami' At-Tirmidzi. Ialah orang yang mengatakan tangan Allah sama seperti tangan makhluk. Kalau dia cakap, Allah ada tangan seperti tangan kita, maka itu adalah musyabbiha. Ucapan itu sangat berbahaya. Kenapa? Kerana telah menyamakan Allah dengan makhluk. Kalau dia kata, Allah melihat seperti kita melihat, wal'iyadzubillah, itu betul-betul dia telah menyebutkan suatu ucapan yang kufur. Walaupun orang tu sebenarnya belum tentu kufur lah. Kerana orang yang mengucapkan kadang-kadang jahil, kadang-kadang tidak tahu. Ada orang yang tidak tahu. Dia hanya sebutkan. Ataupun kadang-kadang dia sebut tanpa dia sedari. Ataupun dia sebutkan tanpa dia ketahui apa makna di sebalik apa yang dia ucapkan. Kan? Macam kita cakap, jodoh di tangan Allah. Adakah orang tu telah menyamakan Allah dan makhluk? Jawabnya tidak. Kerana dia tidak mengatakan tangan Allah seperti makhluk. Okay? Yang ini kita kena jelas. Kalau kita kata tangan Allah, wajah Allah, tidak ada masalah. Ucapan-ucapan sedemikian. Cuma kita kena jelaskan bahawa tangan Allah, wajah Allah, ataupun apa-apa yang disebut dalam Quran dan hadis Nabi yang sahih, kita kena jelaskan bahawa ianya tidak sama dengan makhluk. Kerana Allah berfirman, kita ingat, yang pertama, surah Asy-Syura ayat 11. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Yang kedua, ingat dalam surah Al-Ikhlas. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ayat yang keempat. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah, yang setara dengan Allah. Maksudnya dari segi zatnya, dari segi sifatnya, dari segi perbuatannya, tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka tiada dikehendaki daripadanya anggota, bahkan semua sifat bagi Allah taala seperti yang patut dan padan dengan kebesarannya. Jadi semua itu adalah sifat yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Tiada menyerupai yadullah taala itu dengan tangan yang baru, tiada menyerupai wajahnya itu akan muka baru, tiada menyerupai nafsu Allah, nafsu ni jiwa ataupun diri Allah atau zat Allah dengan nafsu yang baru, maksudnya jiwa yang baru, maksudnya makhluk lah. Okay? Jadi Allah memiliki jiwa atau diri Allah, nafsullah. Okay? Maksudnya Allah itu sendirilah zat Allah. Okay? Tapi tidak sama seperti makhluk, dan tiada mengetahui akan hakikat al-yad dan wajahnya dan nafsunya melainkan ia jua. Hakikatnya siapa yang mengetahui bagaimana yad ataupun tangan Allah, wajhullah, tangan Allah, nafsullah, jiwa Allah, hanya Allah jua yang maha mengetahuinya, seperti tiada mengetahui akan hakikat zatnya dan yang tinggal daripada segala sifatnya melainkan ia jua. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Allah berfirman, apa yang menegah akan dikau hai iblis daripada bahawa engkau sujud bagi Adam, akan aku jadikan akan dia dengan dua tanganku. Surah Sad ayat 75. Kemudian Allah berfirman, kullu syai'in halikun illa wajhah. Tiap-tiap sesuatu binasa ia kecuali mukanya. Maksudnya wajah Allah. Kemudian Allah berfirman, wa yuhadzirukumullahu nafsah, dan menakutkan akan kamu oleh Allah Ta'ala akan jiwanya, dirinya. Surah Ali Imran ayat 28. Kemudian Allah berfirman, wasna'il fulka bi'ayunina, dan perbuat olehmu akan perahu dengan mata kami, maksudnya mata Allah. Jadi banyak ayat-ayat sebegini. Surah Hud ayat 35. Banyak di dalam Al-Quran kita akan jumpa ayat-ayat sedemikian.
Maka kita sebut pendeknya, kata Syekh Al-Mandili, segala lafaz yang datang di dalam Quran dan hadis Quran dan hadis yang sahih mengisbatkan, okay, mengisbatkan nescaya kita isbatkan dia. Apa yang Allah tetapkan, isbatkan, maka kita tetapkan. Dan segala lafaz yang datang pada keduanya menafikan dia, nescaya menafikan kita akan dia. Kalau Allah sebutkan sesuatu sifat itu dinafikan oleh Allah, maka kita nafikan. Seperti Allah menafikan sifat mengantuk dan tidur. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah itu tidak mengantuk, Allah itu tidak tidur, maka itulah yang kita katakan. Allah menafikan lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak, tidak pula diperanakan. Maka itulah yang kita kena nafikan. Wajib kita nafikan kerana Allah telah menafikan sifat itu dari diri Allah Subhanahu wa taala. Adapun segala lafaz yang tiada datang mengisbatkannya dan tiada menafikannya, maka hendaklah ditilik padanya. Apa tu? Ditilik pula. Okay? Maksudnya segala sifat yang tidak disebutkan secara jelas dalam Quran, juga dalam hadis Nabi, tidak menetapkan, tidak juga menafikan, tidak mengisbatkan, tidak juga menafikan. Maka hendaklah kita terangkan, ditilik padanya. Maksudnya kita kena jelaskan. Kena dilihat terlebih dahulu. Kan? Kena lihat dahulu. Ataupun sebagian ulama salaf mengatakan kalau tidak ada ayat Quran yang menetapkan atau menafikan, maka hendaklah kita mendiamkan. Itu kaedah yang paling terbaik sekali, as-sukut. Okay? As-sukut. Maksudnya kita hendaklah berdiam. Kita menahan diri daripada berbicara tentangnya. Daripada kita merungkai. Kerana boleh jadi bila kita huraikan, takut tersalah pula. Kan? Okay? Jadi itu kaedah yang terbaiknya adalah kita berdiam diri. Jika ada maknanya betul nescaya diterima seperti lafaz qadim, tetapi sayugia dituturkan dengan lafaz yang datang pada keduanya melainkan pada ketika hajat seperti tiada faham orang mendengar melainkan dengan dia. Okay? Ada lafaz seperti qadim ni yang tidak disebutkan dalam Quran ataupun hadis, lafaz qadim. Okay? Tetapi berhajat kerana orang-orang kebanyakan telah menyebutkan ucapan tersebut. Oleh kerana semua orang telah menyebutkan ucapan tersebut, jadi maka boleh kita sebutkan dengan tujuan untuk memahamkan orang. Dengan tujuan untuk memahamkan. Supaya orang lebih memahami. Apa maksud qadim? Kan? Orang-orang kebanyakan sudah belajar sifat 20. Jadi orang faham qadim itu artinya Allah itu sedia kala. Cuma sebenarnya lafaz itu lebih baik dihindarkan. Menurut ulama salaf adalah lebih baik tidak digunakan. Kan? Kerana itu sifat 20 tu kalau kita lihat, kalau kita belajar, ulama-ulama yang belajar pun sifat 20, mereka akan kata walaupun kita belajar sifat 20, kita tidak boleh mengatakan sifat Allah terhad pada 20 sahaja. Ya, sifat Allah itu ada lebih lagi, ada banyak lagi, tidak terhingga. Okay? Cuma yang dimaksudkan wajib di situ adalah wajib menurut akal, yang dibahaskan oleh ulama mutaakhirin lah. Ya, ulama-ulama membahaskan sifat 20 itu adalah yang logik menurut akal semata-mata. Tapi kalau menurut Quran dan Sunnah ada lebih banyak lagi. Ada lebih banyak lagi sebenarnya sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana telah masuk waktu Isya, insya-Allah kita akan sambung lagi pada minggu depan sekiranya tidak ada halangan. Mudah-mudahan dapat difahami dari apa yang saya sampaikan ini. Agak berat juga sebenarnya. Jadi kalau tidak ada yang kurang jelas atau tidak difahami, bolehlah nanti bertanya sendirikah dengan saya ataupun boleh WhatsApp dan seterusnya lah. Okey. Jadi itu saja untuk hari ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah saya memohon maaf lah atas kekurangan dari apa yang saya sampaikan pada malam ini. Akhir sekali aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.